ya ni bola de. Kamai dia. Dah deh, Bolero 4x4. Dumper bi nak pergi lah, tak ada. Tapi try guri aje. Anggup leka, hey, kali yang awak ya. Kau betul? Eh, kau betul. Hah? Lawan pasukan. Lera ber. Jemur. Mon district laga rasta. Hei tu. Mon district laga rasta hei tu. Sita Dabi, Sita Dabi. Hey, tum one district lagar astha.